DJ4. Some is more just investing. Gando kind of can profit while up am a relaxing. some is just investing. Gando kind of can profit while I I'm a relaxing. Hey, hey. Starting investing. Kalau tengah relaxing, saham is good, saham is cool, saham is also an investment tool. Skin cepat kaya, don't act the fool. Labu dekat saham get paid in full. Tak yah nak stress, buka cds. Tak yah budget besar, kalau nak invest, saham senang paham. Tak yah nak stress. Orang biasa-biasa pun boleh invest Saham kecundang kalau tak ada ilmu Sebab tu, belajar dengan AAA dulu Study fundamental dan technical Jangan terus jump itu tipikal Kalau melabur Kena ikut trend Duit takkan beranak Kalau simpai kat poket Tayar modal besar All company besar Cita-cita besar Boleh untung besar Saham is more than just investing Gandakan profit Walau tengah relaxing Saham is more than just investing Gandakan profit Walau tengah relaxing hey, hey. Start investing tengah relaxing eh? Dah buka CDS, jangan takut nak invest Dah belajar ni best, boleh buat rugi less Sebelum nak earn, kita kena learn Supaya invest, nanti duit tak burn Jangan tamak, jaga emosi Orang tamak, memang selalu rugi Tak payah kelulusan, tak payah college degree Suri rumah pun boleh buat benda ni Kena berani, ambil tahu ekonomi rugi itu pasti beli mini makan rugi boleh berdagang kalau banyak masa boleh melago kalau tak ada masa tak ada masa kena cari masa ini untuk simpanan hari tua jadi marilah ini patuh syariah Banyak nanti boleh amal jariah jaria. Some is modin, just investing. Cause profit while I've been relaxing. Saham is than just investing. Candigun profit while I've been relaxing. Investing. relaxing. Hey, hey, hey. Start investing, hey, hey. While I'm relaxing, some is just investing. Kind of come perfect. While I'm relaxing, some is just investing. Kind the gun perfect. While I'm relaxing, hey, hey. start investing. Hey, hey. While I'm relaxing. 23.9.2020 setiap Rabu insyaAllah di grup Sembang Saham Moga sesi sedikit, sedikit perkongsian uh, pada setiap hari Rabu ini Memberi manfaat kepada para pelabur, para pedagang Yang setiap, yang di bawah lindungan Allah SWT yang dikasih insyaAllah Amin Alright, tuan-tuan tanpa meninggal masa apa yang berlaku malam tadi Setelah kita lihat pasaran di luar negara mengalami kejatuhan demi kejatuhan Dan uh, Uh, malam tadi kita lihat uh, sedikit keceriaan disebabkan kenaikan saham-saham teknologi di Amerika Syarikat uh, dan juga kita dapat lihat bagaimana Nasdaq semalam uh, meningkat sebanyak 1.71%, meningkat sebanyak 184 mata begitu juga Dow Jones melonjak naik sebanyak 140 mata jadi kita tengok sedikit pergerakan, eh. pergerakan uh, terutama Nasdaq yang mana kita lihat uh, apabila Nasdaq mengalami kejatuhan daripada puncak tertinggi dan membuat uh, pullback kita dapat lihat kesannya terhadap pasaran saham terutama saham-saham teknologi di bursa Malaysia Okay, let's kita go through yang ni yang berlaku sebenarnya kita kalau kita lihat uh, indeks uh, petunjuk bagi teknologi sektor di Amerika Syarikat setelah berada di paras tertinggi sebelum ini iaitu 12,000 mata mengalami kejatuhan kehilangan 2,000 mata dan dicuba kembali ke 11,000 mata semula. Kalau kita lihat sebenarnya pattern yang berlaku ini menunjukkan bahawa memang aa, berlakunya sedikit kelemahan terhadap indeks Nasdaq yang mana ianya akan memberi kesan terhadap saham-saham yang ada di Bursa Malaysia terutamanya di saham teknologi sebab itu dalam keadaan hari ini pula apabila kita melihat um, jumlah dagangan di Bursa Malaysia sebenarnya dikuasai oleh pelabur-pelabur runcit atau dipanggil driven by the retail player dalam market jadi kita dapat lihat bahawa keadaan saham-saham yang rapat dengan indeks petunjuk pasaran begitu sensitif dengan pergerakan yang berlaku sebab itu kita lihat kenapa saham-saham teknologi kebanyakannya juga mengikut jejak langkah yang sama cuma di bursa Malaysia kita tak lihatlah kejatuhan yang besar terutama di sektor-sektor teknologi jadi hari ini kita dapat lihat saham-saham teknologi berada di satu fasa yang saya boleh katakan seperti fasa consolidation atau fasa sideway setelah mengikut jejak langkah yang sama apabila Nasdaq melonjak naik jadi saham-saham teknologi di Bursa Malaysia juga uh, tak tahu nak pergi mana okey nah, dia mungkin turun tapi dia turun pun taklah kata jatuh satu kejatuhan yang besar tidak hanya uh, satu pullback yang berlaku setelah kenaikan yang berlaku sebelum ini alright tu yang pertama dan Uh, Dow Jones juga uh, kembali uh, melonjak naik 140 mata but overall kesan daripada apa kesan daripada sebenarnya uh, kesan daripada uh, Federal Reserve yang bersidang pada minggu lalu yang mana tiada injection new stimulus terhadap uh, ekonomi sebab itu kita lihat bagaimana pasaran bertindak balas secara negatif tetapi perlu diingat sebenarnya banyak stimulus telah dibuat jadi saya percaya pihak Bank pusat seluruh dunia akan akan menyusun strategi sebab itu juga kita lihat bagaimana bank negara kita sendiri juga tidak menurunkan kadar faedah right bagi mesyuarat yang mesyuarat yang baru berlangsung sebelum ini nak menunjukkan bahawa the economy recovery dalam keadaan baik cuma hari ini kalau kita lihat sebenarnya kenapa pasaran agak volatile agak ketidaktentuan agak ketara berbanding sebelum-sebelum ini Antara faktor utama yang kalau kita lihat adalah disebabkan oleh keadaan COVID-19 di beberapa buah negara di dunia ini aa, sebenarnya semakin membimbangkan. Right? Semakin membimbangkan. Jadi apabila kita lihat sebagai contoh United Kingdom sendiri telah pun mem, aa, telah membuat kenyataan bahawa mereka mungkin akan akan melakukan sekali lagi lockdown okay? Eh? kalau sekiranya dia berlaku kepada negara-negara yang terlibat pastinya dia akan menjejaskan ekonomi di seluruh dunia jadi sebab itu dengan dengan keadaan yang masih masih samar dan kita nak masuk terutama di negara Eropah bakal memasuki musim sejuk. Bila musim sejuk kita sedia maklum bahawa COVID-19 ni akan lebih agresif ketika hadirnya musim sejuk. Jadi kebimbangan ini berlaku di kalangan para pelabur, di kalangan para, para pedagang, right yang ada dan uh, dengan stimulus package ataupun package-package rangsangan yang Uh, yang sama pastinya membimbangkan para pelabur dan para pedagang. This what happen. Sebab itu selalu saya ingatkan kepada anda yang terlibat dalam dunia pelaburan saham, pastikan dia bukan main assume-assume. Kita bukan agak-agak. Okey, dulu dulu bulan 3 boleh je, bulan 4 boleh je. Okey. Uh, itu benda yang dah berlalu. So now apa yang kita lihat dalam pasaran saham hari ini inilah kadar realiti sebenarnya dalam dunia saham kan. Sebab itu selalu diingatkan berhati-hati dengan kadang pasaran, jangan terlampau teruja, jangan mengejar harga terutamanya saham-saham yang telah naik banyak. Jadi sebab itu kita kena bijak mempraktikkan segala ilmu yang telah kita pelajari. Sekiranya kita tiada ilmu, percayalah dengan kadang pasaran yang yang agak volatile hari ini pastinya kita boleh mengalami kerugian yang besar. Sebab itu berhati-hati. Dan kita dapat saksikan juga apabila pasaran ini dikuasai oleh pelabur runcit suasananya sedikit berbeza. Suasananya sedikit berbeza bermaksud dalam pasaran ini bila pelabur runcit masuk pasaran mereka masuk memang secara tidak rasional. Right? Sebab itu kita dapat lihat lonjakan demi lonjakan berlaku pada saham-saham yang tiada asas fundamental. Okey tetapi saham-saham ini melonjak ni sebabkan news-news cerita-cerita yang ada dalam pasaran menyebabkan saham-saham ni di, di ditolak naik dengan keadaan luar biasa. Tak ada masalah untuk kita masuki pasaran melihat keadaan yang berlaku tetapi saya lihat ramai yang tidak pandai keluar. Kita lihat ramai yang tidak pandai keluar. Jadi menyebabkan akhirnya kita berada di puncak bahagia. That's the main issue. Dan sebab kita tak dapat membezakan antara di mana first breakout, di mana breakout yang berada di atas dan kita tak tahu kat mana risk yang patut kita kawal akhirnya menyebabkan kita kecudam. Right, sebab itu saya nasihatkan kepada mereka yang baru terlibat dunia pelaburan saham, pastikan anda tahu apa yang anda lakukan dan uh, sentiasa monitor uh, terutama saham-saham yang bersifat spekulasi. Right, kita dapat lihat semalam bagaimana saham MMG mengalami kejatuhan yang agak besar. Right. Dan anyway dia dah naik pun ridiculously lah eh. Dan daripada harga berapa sen dia break out dan naik sampai RM1.80, RM1.90 Dalam masa yang begitu pantas pastinya Bila naik begitu pantas dia jatuh juga begitu pantas okay. ha, nah, Jadi pandai masuk kena pastikan anda pandai keluar Alright. Itu yang berlaku dan uh, dari segi Uh, pergerakan komoditi pula kita lihat sebenarnya tak ada banyak berubah Kecuali kita lihat FCPO, pasaran hadapan bagi minyak kelapa sawit um, Berlakunya profit taking seperti yang dijangka right? Yang mana saya kongsikan pada hari Isnin <coughs> Sekiranya saya kata FCPO ni gagal melepasi tahap rintangan Pastinya akan berlakunya pengambilan untung So based chart, yang you nampak nampak tak Dia masih... <coughs> dia cuba untuk dia cuba naik lagi pada hari Isnin tetapi gagal dan akhirnya mengalami kejatuhan pada paras 2.9 semalam dia turun sehingga 2.918 aa, berbanding yang tertinggi pada hari Isnin 3.103 sebab itu anda lihat juga kenapa saham-saham perladangan juga mengalami kejatuhan cuma bagi saya kejatuhan ini bersifat sementara melihat keadaan melihat pergerakan aa, pasaran hadapan bagi um, FCPO ini masih dalam keadaan uptrend Cuma kesan FCPO ni naik kenapa tuan-tuan? Biasanya pada uh, pada setiap hujung tahun, alright, kita nak masuk dari akan berlakunya perubahan monsun. Termasuk negara kita. Sekarang ini kita mengalami kadang-kadang perubahan monsun sebab itu kita dapat lihat bagaimana uh, cuaca hari ini uh, berubah-ubah dan setiap hari hampir hujan, ribut dan sebagainya. Disebabkan oleh apa? Disebabkan oleh perubahan cuaca. Begitu juga keadaan FCPO ni uh, produk komoditi ini juga berkait, berkait rapat dengan keadaan komoditi um, soya bean ha, eh dan hari ni kita kita nak kata sah belum lagi but we have to perhatikan pergerakan soya bean kerana soya bean akan berkait rapat dengan pergerakan CPO walaupun these two product tiada orang kata dia tak dia tak relevant to each other dia bersaing antara satu sama lain but as a commodity price dia akan correlate dengan salah satu, salah satu apa antara satu sama lain. Sebab itu you have to understand apa yang berlaku dalam uh, pasaran terutama di sektor komoditi ini dan uh, dan hari ini kita kenapa uh, apa kenapa kenaikan uh, soya bean oil ni soya soya oil ni naik soya bean ni naik disebabkan oleh keadaan yang mereka menjangkakan akan berlakunya La Nina. Okey, ha, ni satu keadaan lah. Kita kelapa sawit dia sensitif dengan El Nino. Kita biasa kadang-kadang panas dia panggil El Nino. Uh, tapi dalam di luar negara ni dia, dia satu keadaan yang dipanggil La Nina. Right? So of course dia akan sensitif sebab dari segi demand fundamental of uh, commodity ni saya tak nampak <coughs> dari segi permintaan yang tinggi dan sebagainya dia, sebab kadang COVID-19 masih berluasa luar sana menyebabkan the demand of this product tidak begitu ketara begitu juga dengan beberapa buah negara mengenakan tax terhadap tax terhadap produk ini jadi secara langsung dari segi margin kepada keuntungan kepada syarikat yang terlibat dengan dengan keadaan dengan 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 produk komuniti ini ianya tidak memberi kesan yang besar terhadap saham-saham yang ada tetapi disebabkan sekali lagi saya katakan pasaran hari ini dikuasai oleh ah dinomasi oleh pelabur-pelabur runcit jadi pastinya apa jua uh, news ataupun sentiment atau katalis yang ada dalam pasaran pasti memberi kesan yang positif maupun negatif terhadap sesuatu uh, pergerakan saham yang ada. Alright. So itu yang berlaku eh uh, pada pasaran. Let's go through kejap apa yang berlaku dekat indeks kita. Jom kita tengok saham-saham dan uh, hari ini ada beberapa news yang kita lihat di di bursa eh. Sekejap, eh saya dapatkan Antara news yang saya percaya menjadi tumpuan para pelabur, kita lihat bagaimana satu lagi saham bersifat spekulasi iaitu saham Kanga. Kanga okay, Kanga Kanga membuat pengumuman eh yang mana dia juga terlibat dengan produk macam-macam lah sebelum ni dia buat dia buat produk dia buat je saya buka saya punya CEO eh saya dah share dalam semua group eh the CEO jap mana dia hari ni hari ni hari ni okey okey but again for me commodity price sekali lagi the uh, minyak sama saya tak nampak any signal buying signal lagi begitu juga CPO berlakunya pullback yang yang secara teknikalnya sihat alright so we have to wait another any reversal signal untuk kita masuki pasaran right so saya nak sharekan apa yang berlaku antara news yang saya percaya akan memberi kesan terhadap pasaran adalah tentang um, mana dia. Mungkin tak tak cerita-cerita sensasi tak banyak kecuali ini lah. ha. Ha ni saya percaya sebab kerana hari ini kita lihat bagaimana sektor healthcare masih terus menjadi tumpuan para pelabur dan hari ini kita dapat lihat after Rubber Glove now Venture into COVID-19 vaccine distribution. Apakah ia akan memberi kesan sebab kita lihat syarikat-syarikat yang membuat yang mengumumkan pelbagai news ini saham-sahamnya membuat lonjakan yang luar biasa. Cuma nasihat saya tolong hati-hati. Tolong hati-hati kalau you tak pandai keluar jangan sampai terperangkap dengan harga saham ataupun dengan keadaan semasa. So make sure that you really understand apa you buat. Tak ada masalah jika anda faham dari segi uh, whatever teknik yang you, you, yang you nak guna pakai as long as you jaga your money management, you jaga your trading plan, nothing to worry. Because saya bimbang mereka yang tak ada trading plan yang masuk pasaran tanpa tanpa ilmu pelaburan hanya masuk disebabkan oleh dibaca apa dia nampak dan dia beli itu yang membimbangkan if not saya tak saya tak ada masalah lah kan sebab ramai yang saya lihat kan belajar ilmu teknikal tapi dia tak aplikasikan ilmu teknikal tu dia menggunakan hope analysis itu masalah dia if not tak, saya tak ada masa, tak, saya tak masalah lah sebab you tahu apa you buat so apa saya nak bimbang kan tapi bila you buat dan you gagal dan you mula mencari kesalahan orang lain itu yang berlaku lah jadi tak apa kita kita simpati pada mereka yang mengalami kerugian sebab always saya gunakan tagline saham pasti rugi tapi pada mereka yang bertindak dengan ilmu saya percaya anda mampu meraih pulangan yang baik alright sama juga kita lihat top glove spend 328 million right, untuk bulan 9 ni sahaja alright, yang mana syarikat membeli semula saham-saham yang ada dalam pasaran kerana mereka yakin dengan dengan potensi dan uh, potensi syarikat yang ada right, jadi Uh, boleh ke syarikat beli balik saham ni boleh tak ada masalah tuan, tuan right? Tapi apakah apakah kesan dia terhadap harga saham biasanya lah biasanya apabila saham ni mengalami kejatuhan dan syarikat melihat satu peluang untuk mereka memiliki saham ini pada harga yang mereka percaya uh, harga yang yang di bawah nilai ataupun harga yang sepatutnya mereka mengumpul saham-saham ini semula kesan daripada mungkin selling yang berlaku oleh pihak-pihak pihak-pihak pelabur di luar sana dan mereka mengambil semua saham mereka dan disimpan dalam syarikat secara peribadi bagi pandangan saya lah satu tindakan yang biasanya positif kepada syarikat right ha cuma of course lah dia tak beli macam kita beli hari ini beli besok dia jual tidak mereka membeli dengan melihat potensi syarikat ini di masa hadapan. That's why Top Glove make buying back dia punya saham dalam pasaran. Okay, you can see even though yesterday uh, juga mereka terus membuat pembelian saham ini tapi jumlah yang agak kecil berbanding uh, jumlah yang besar sebelum ini eh, yang kita lihat. Dia, uh, mereka membeli 10, 11, apa, uh, 9, 10, 10 dan 11 uh, 12, uh, 10, 11, 21 hari bulan jumlah yang mereka membuat transaksi saham ini Uh, dengan jumlah yang besar dan sebenarnya kalau mereka jual sekarang pun mereka dah untung eh sebab dia beli kat harga RM6 kan hari ni dah RM8 so kalau bayangkan kalau they have what they bought ah uh, 20 30 juta so naik dah uh, 30 juta saham kali dengan RM2 sesaham hari ni pun dia make all easily RM60 million <laughs> ya <Yeah>. macam tulah okey dan semalam juga kita dapat lihat bagaimana notion uh, keluar katalis juga terlibat dengan rubber glove. Ini menunjukkan bahawa sentimen terhadap produk-produk healthcare masih mendapat sambutan. Cuma kita tak nampak the strong, orang kata the strong technical ataupun membuat any big reversal untuk menunjukkan bahawa saham-saham ini berada dalam keadaan uptrend kerana most of the stock telah pun berada dalam keadaan Aa, saya boleh katakan downtrend. Sebagai contoh, let's go through saham Notion sebagai contoh. Alright. Kita dapat lihat, nampak tak? Dari segi cartanya, saham-saham ini ah, dia melonjak naik dan kini telah kembali harga sebelum breakout. Sekarang eh, ni ni harga sideways sebelum ini dah akhirnya membuat tujahan breakout pada harga 92 sen. So now harga berlega-lega di tahap sokongan sebab tu we can see that saham ini berada tahap sokongan dan dia dia buat lantunan but overall kalau kita zoom saham ni sebenarnya telah telah kembali daripada harga RM2. Alright. Ah, kalau di puncak tu nangislah but technically kita boleh nampak sebenarnya dia Uh, satu keadaan yang consolidate dan dan dia, saya tak nampak dia sebagai satu saham yang uptrend. Itu satu. Kalau kita nak kesahkan ianya uptrend atau downtrend, kita juga boleh gunakan uh, kaedah meletakkan moving average untuk melihat uh, sekurang nak tengok saham ni uptrend atau tidak. If saya just letak any moving average, right? saya menggunakan EMA. Let's say saya gunakan EMA. Uh, standard biasanya orang pakai 20 minima pun dia masih di bawah no belum lagi 50 pastinya tak see 50 pun dia dah break so harga ngam-ngam dekat situ so technically saya tak boleh kata saya tak saya saya tak boleh katakan dia saham yang bullish not yet okey Uh, sebab dia dah ni saya katakan kebanyakan saham-saham bukan sekadar notion dia so many ada stock yang juga kadar yang sama tak percaya kita ambil je saham HLT sebagai contoh whatever stock yang okay, rapat dengan right HLT for 50 days masih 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 uh, technically masih uptrend uh, tapi kalau saya gunakan short term lebih pendek 20 sebagai contoh uh, dia ngam-ngam dekat support right uh, jadi dan technically pun kalau nampak kat sini berlakunya gap up but now we have to wait any move ah uh, any pergerakan ke atas dan baru kita boleh consider dia balik adakah ini membuat uh, tin, uh, saham ni membuat higher high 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 low semula dan barulah kita boleh confirm ianya satu saham yang cuba kembali menjadi uptrend but for timing ah uh, saya boleh katakan dia consolidate so menunggu any direction sama ada dia nak ke atas maupun dia ke bawah sebab tu dan keadaan saham yang consolidate, saham yang sideway kita cuba elakkan saham-saham ini kerana kita mungkin terperangkap dalam jajaran yang lemah. Alright. Okay. Jom kita tengok saham-saham yang yang masih kekal dalam keadaan uptrend antara saham yang saya lihat. Ha, ini bukan saham sarana untuk beli atau jual. Saya melihat saham seperti SKP Resources dan keadaan pasaran yang volatile tapi saham ni alright berada dalam keadaan uptrend yang sangat sehat dan telah pun uh, melepasi 52 weeks high dan apakah skandal reversal yang berlaku semalam ini mampu untuk meneruskan aliran meningkat sama-sama kita nantikan. Alright? Sebab technically agak agak menarik saham ni disebabkan dalam keadaan pasaran yang begitu volatile tapi saham ini masih membuat uptrending stock dan cuba untuk melepasi tahap rintangan yang ada. So let's see ke manakah saham ni akan pergi pada hari ini dan minggu ini. Alright? So let's go through some uh, analyst reports pada minggu ni alright kalau kita ada Okay bercampur-campur saya tengok aa, broker bagi ada yang Okay hmm, jap, jap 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 kalau ada yang menarik lah saya tengah tengok kalau ada so far tak ada apa sebab pasaran luar masih volatile eh, terutama pasaran saham di Amerika Syarikat dan semalam kita lihat memang lantunan berlaku pada saham-saham favorite eh. Uh, tapi Amazon mengalami tekanan jualan dan interestingnya semalam walaupun kita lihat dollar index berada 2 months high alright, above 94 but dia tak tak uh, tapi harga emas kembali ke sibu harga emas juga dah consolidate for almost 2 uh, almost uh, two months eh, dua bulan sejak bulan 8 sampai bulan 9 ni harga emas juga agak consolidate Okay minyak pun sama, lain tak ada apa ok, jom kita tengok saham saya percaya ramai, semalam saya percaya ramai juga yang melihat bagaimana saham bintai, cuba berada di uh, uh, cuba berada di tahap limit up alright, cuma nasihat saya berhati-hati eh. ni saham-saham bersifat spekulasi ini. kenapa saya kata bersifat spekulasi kerana tuan-tuan Saham ni 12 sen breakout dan dia naik sampai 90 sen hanya dalam tempoh masa yang pantas. Jadi sebarang kenaikan yang sangat pantas berhati-hati. Tak ada masalah kalau you pandai masuk, jangan tak pandai keluar sahaja. Dan semalam semalam sekali lagi saham ni cuba uh, mencecah paras limit up pada sesi dagangan. Tapi dia jatuh balik pun dalam masa yang pantas. Okay? Even though dia masih breakout with high volume, cuma berhati-hati. Okay? Sebab kenaikan yang yang sangat pantas sebelum ini daripada 12 sen pergi ke 90 sen in just 2, 4, 6, 8, 8 hari you make berapa? 5 kali ganda memang tak masuk akal jadi bila kenaikan saham yang naik begitu pantas dan saya nasihatkan tolong jangan mengejar pasaran tolong berhati-hati dan jaga your trading plan ok alright jaga your trading plan jadi kita tengok apakah hari ini momentum ini akan berterusan sama-sama kita nantikan Bintang juga terlibat dengan vaksin alright for our time being kalau kita lihat uh, berkemungkinan je kita tengok eh kita saya buka jap bagi saya log in jap saya nak log in trade smart okay. let's go through dan uh, jom kita tengok juga saham-saham first kali saya nampak SKP resources Uh, kita nak ada nampak uh, MCE Holding juga ada katalis, ya. ada ada cerita tentang minat uh, terdapat ada minat pelabur untuk memiliki saham ini dan saya juga berhati-hati kerana saham ini memang tak liquid. but Stanley uh, make a move dan dia pun telah pun bergerak dan break out berlaku pada harga 60 sen, but now dah dah buat 100% 60 sen break first break berlaku dan dia buat the, uh, gap then pull back before dia make the new high iaitu pada hari Isnin semalam berlakunya pullback still looking good right. dari segi teknikalnya agak menarik cuma pastikan you tahu your trading plan sebab saham ni dah naik 100% so there's no sell signal but just be careful saya sedang berkongsi bukan sesuatu anda beli atau jual saya melihat saham-saham yang sedang berada di paras 52 week high breakout uh, yang ada di bursa Right begitu juga di GSB semalam saya lihat juga cubaan untuk uh, membuat 52 week high. Alright. semalam berjaya berada di paras 20 sen setengah. Alright, tetapi ditutup di di paras 19 sen, belum consider breakout tetapi jumlah dagangan agak besar dan apakah saham ini mampu untuk membuat uh, untuk uh, me meneruskan aliran meningkatnya sama-sama kita nantikan. Anyway, another stock yang bersifat spekulasi yang ataupun saham yang berada di saham yang dikategorikan sebagai penny stock, All right? But again, if you know the risk and reward, uh, boleh uh, mana perhatikan pergerakan saham ni eh. Uh, saya saya ulang sekali lagi ini bukan buy call. Saya just tunjuk apa yang berlaku sekali. All right? Bintai terjun petang. Tak apa, kita tengoklah hari ni apa dia buat kan. Ha, bintai. Kita tengok bintai pagi ni. Ha, semalam dia, dia buat terjunan. Kalau pagi ni kalau kita lihat ha, berkemungkinan besar. Kalau melihat daripada TOP price, harga dia akan gap up sebanyak 10 sen. Ha, ni magic saham-saham yang bersifat spekulasi ni. Eh. Ha, dan tapi we just wait. Ha, semalam dia, dia daripada dia pergi 93 sen, si, dia buang balik 71, 72 kan. Dia tolak balik 77 So kita tengok hari ni kalau adakah harga akan dibuka tinggi 10% lebih tinggi daripada semalam Sama-sama kita nantikan But anyway saham ni breakout kan ha, semalam lah Cuma hati-hati lah eh, saham-saham yang bersifat disebabkan oleh uh, apa, para, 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 para buncit mengambil peluang ataupun kesempatan di atas Saham-saham yang berkait rapat dengan vaksin maupun terhadap glove sector yang ada Alright. Jom kita tengok kengger pagi ni apakah kengger daripada katalis yang ada 32 sen adakah saham ni mampu breakout juga kita tengok saham kanger right reversal candle sama saham ni telah melonjak dua kali ganda daripada breakout 10 sen right breakout 10 sen Uh, 11 sen right now dia cuba untuk melepasi tahap rintangan yang kuat psikologi 32 sen so let's see apakah dia mampu membuat tujahan uh, saham ini jadi dan put your risk uh, 28 cents selagi dia tak break 28 cents then dia boleh break out then potentially saham ni can go higher but please monitor again semua saham-saham yang bersifat uh, penny stock ni saya suka untuk menasihatkan supaya anda berhati-hati sebab dia boleh terjun dia boleh terjun tuan-tuan eh ha nampak dia naik dia boleh terjun balik so please monitor your portfolio closely terutama saham-saham yang bersifat spekulatif ba ber spekulatif right dan saham-saham penny lah ha, jadi berhati-hati so ni antara saham-saham yang masih dalam radar ha, untuk men menuju 52 week high ha, begitu juga Magpie ini juga saham bersifat speculation technically kalau kita tengok banyak saham-saham yang bersifat spekulasi eh. Ha, uh, ni juga ha, uh, telah pun kena umar pun masih meneruskan aliran meningkat luar biasa. Jadi berhati-hatilah saham-saham macam inilah maksud saya. Bila kita dah tahu saham ni breakout asal-asalnya di, di bawah ni kan dekat 16 sen hari ni dah 50 sen so always kalau you nak terus mem, mem, apa monitor saham-saham macam ni make sure that you jaga your Trading plan Maksudnya your risk You tahu kat mana dia berlegar lega Dan you nak entry Saham yang ada ini dan you jaga your risk Jadi if you are, You monitor your risk closely InsyaAllah If anything goes wrong pun You boleh minimakan Kerugian So technically dekat 51 If breakdown 51 Then Bagi saya Then caklibuk lah Anyway saham ni semua dah naik Tanpa henti eh Bila saham-saham naik tanpa henti ni Tolong ber Lebih apa Jaga uh, Your trading plan Okay So ni antara saham-saham yang masih ada dalam radar eh. Solution tak patut syariah um, pun nak break out ke? Ya yeah, Emiko pun nak break up Okay uh, But ni semua eh. Semua saham-saham penny masih Masih ada dalam pasaran So as long you you jaga your trading plan tu Pandai-pandai lah you all eh Pandai-pandai Saya tunjukkan apa yang 52 saya break up if not tak nak guna break up carilah kaedah buy on dip kan tak ada isu lah eh tak dishu so let's go through kita tengok apa yang berlaku uh, dalam masa 2 minit lagi pasaran saham kita dibuka kita tengok kalau ada tak saham-saham lain yang uh, cadangan daripada broker house antaranya kita ada tad max bio alfa uh, mostly counter counter penny aem Ted Max. Ini daripada broker Public Bank. Jom tengok sikit carta dia. Sementara tu, jom tengok carta dia Sideway. Apa yang dia nampak? Sideway. Hmm. Saya tak nampak apa-apa dekat sini. Tak ada. AEM. AEM engulfing. Consolidate. Apakah cubaan untuk melepasi tahap rintangan ok not bad at least dia consolidate alright dari sini within support and resistance menunggu untuk breakout semalam cuba membuat reversal candle so let's see with high volume AEM ok ni daripada public bank dan juga kita tengok broker daripada ada bio alpha bio alpha ni daripada CIMB bio alpha Sekejap eh 0179 Are you Holding Eh okay. Pun Semalam membuat Sebab ini semua ada kaitan dengan uh, Vaksin lah eh uh, cuba membuat harami semalam let's see apakah dia masih consolidate right dia masih sideways so we have to wait any movement untuk breakout then we see how But currently saham ni pun masih sideways jadi nampak bila sideways tuan-tuan you have to understand kalau any reversal candle pun dia dalam keadaan sideways sebab tu kita ada rukun yang kita kena faham. Alun ni dia protege sebab tu you kena faham apa yang berlaku eh, apa yang berlaku. Alright. Sama juga ada orang tanya pasal Naim. Kenapa Naim saya tak nampak apa-apa pun. Tak apalah, apa bank bagi sebenarnya tuan-tuan kita kena kaji lah. Bila kita buka cat kita nampak. Saya pun tak nampak Naim still consolidate. Masih sideways, there's no any. Saya tak nampak apa-apa. There's just a just uh, memang consolidate lah dia tengah sideways so tak hasil tak nampak apa-apa juga jadi bila kita nampak apa kita nampak dan kita tahu apa nak buat alright let's go through pasaran telah pun dibuka pada pagi ni apa yang berlaku uh, di uh, pasaran saham kita pada pagi ini let's lihat apa yang berlaku pada pagi ini apa berlaku saham positif buka tinggi jom kita tengok mana bintai tadi bintai tadi terus naik tu ha, tak naik pun 78 sen je dan negatif balik ha, tu lah dia ha, bila saham tu naik pelan-pelan laju kan ha, cepat tu saya tu berhati-hati jangan mengejar harga saham walaupun tadi nampak macam nak buka lebih tinggi but tak dia buka 77 sen mana saham kenger yang ada katalis tu oh. Ha, candle 33 sen. Breakout. <laughs> But still early in the morning. Alright. Masih awal untuk tapi jumlah dagangan yang sangat besar eh, berlaku pada saham ni 58 juta, 60 juta unit saham didagangkan hanya tempoh satu minit pertama. Alright. But still too early untuk kita lihat. But let's go through dari segi chartanya. 33 sen. So tu dia. Ha, masih comel berlakunya gap up comel gap up di situ, volume cubaan masuk dan kita tunggu apakah dalam sistem dah trigger, so far not yet but technically masih awal untuk berkatakan. sebab so break up dia ada gap, small gap but masih comel, cuma volume telah pun masuk, jom kita tengok apakah dia mampu untuk berada di paras tertinggi saham ni kita nantikan kejap lagi Okay, saya nak buka full chart lah senang. Okay, ha, tu yang berlaku. Masih comel eh, ha, tapi volume lah, volume dia dah start masuk. Alright. volume dia awal pagi seminit pun dah dah, dah melepasi average volume yang ada. Okay, so ha, doji. so masih awal, sebab tu kita pagi-pagi kita yang kejar, tengok apa dia nak buat dulu. Okay, so saat ni saham yang, yang aktif didagangkan, 32.5 sekarang ni. Jom kita tengok saham yang paling aktif didagangkan di bursa. Indeks 2.37 mata. Alright, candle masuk GB Ikmas Jaya Solution WSE1 CME. You can see dekat first screen Bintai. Alright, mostly Samsung bersifat spekulasi dan juga bersifat uh, penny stock. Ha uh, DGSB kembali ke 19.520 sen. Okey, apakah akan breakout? Nah semua Samsung telah kita saya kongsikan carta yang sebentar tadi kesan daripada Uh, break up yang ada list yang ada begitu juga Notion kita lihat Parlo Parlo juga uh, ni semua saham-saham uh, super penny yang yang naik perlahan-lahan dan bersifat spekulasi alright begitu dengan uh, mostly lah kita can see nampak tak dekat screen mostly saham-saham murah berada dalam dalam radar ha uh, okey bintang naik balik 81 tu dia Ha, uh, begitu volatile pasaran ni. Trader cekap boleh je buat duit kan. Jadi tak cekap boleh tersangkut di puncak bahagia. MMG pun nampak naik balik tapi jangan ambil kejatuhan besar. Sel signal eh hati-hati eh. MMG ni bagi saya be careful lah. Eh, tolong elakkanlah cek banyak saham banyak saham-saham lain yang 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 baik tak perlu kita fokus saham-saham tu. Right. Okay. top gainer kita boleh lihat saham seperti MMG, GF Tech, UWC, Harta Lega, Aventa, K Power, MI, Greta, K+, sama masih kekal saham saham glove sektor ataupun healthcare sektor Begitu juga dengan saham teknologi yang masih aktif ataupun mendapat tumpuan para pelabur pelabur terutama pelabur Runcit dalam pasaran cuma semalam data yang data semalam menunjukkan bahawa pelabur Runcit mula aa, net menjadi net seller. Uh, semalam kita lihat net seller lah pelabur runcit diikuti dengan pelabur institusi juga become net seller Jadi hanya semalam net buying adalah daripada foreign institution Mengejut kan? Okay, mengejutkan but There's no, saya tak nampak semalam pasaran agak-agak perlahan okay Because there's no uh, Katalis yang kuat Yang boleh melonjakkan pasaran buat masa ni Right? jadi berhati-hati dalam pasaran alright, just alert Make sure that you study your uh, Your, your stock insyaAllah So insyaallah kita jumpa you all nanti uh, pada pada uh, pada pada alumni saya dah share semalam tahniah kepada anda yang telah mendaftarkan program revision mega yang akan berlangsung pada 10/10 right? insyaallah 10/10 nanti dan juga uh, insyaallah 11/10 you all ada sesi ber the uh, power talk bersama dengan uh, CEO and chairman ICIB uh, Serba Dinamik dan juga uh, K Power right you can meet him directly uh, dengan uh, yang bagi Dato Dr IR Karim Abdul Karim right? dan juga insyaallah sepuluh belah dinner dan kepada mereka yang akan hadir program dia proteji pada minggu ini doakan mereka dipermudahkan segala urusan walaupun program bermula pada hari Sabtu Ahad dan Isnin ini batch yang keenam tapi mereka telah pun belajar sebulan yang lalu lebih awal seperti biasa pada alumni-alumni yang lain terutama mereka yang terlibat dengan program online moga perkongsian ilmu ataupun perkongsian yang dibuat lebih awal ini dapat memberi manfaat kepada mereka-mereka yang mendalami ilmu pelaburan saham. Alright. So guys, malam ni seperti biasa, malam ni pada semua alam ni you ada sesi bersama coach kita. Alright. Dan mungkin kita boleh mantapkan lagi ilmu pelaburan yang telah kita pelajari. Moga istiqomah hanya kami berkongsi ilmu. Saya juga mengharapkan istiqomah hanya anda mendatangi ilmu dan terus memantapkan ilmu pelaburan yang telah anda pelajari. Alright. So thank you very much. Saya doakan anda kaya berjaya dunia akhirat dipermudah segala urusan. Jadi pelabur bijak jadi pelabur yang bertakwa insyaAllah. Terima kasih. jumpa lagi pada sesi alumni malam ni jangan lupa dan besok sesi uh, sembang saham insyaAllah. Saya akan cuba bawakan topik uh, yang berkait rapat dengan keadaan pasaran semasa ni insyaAllah. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. SELAMAT Mudah patuh syariah 门。